Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alal dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi min tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Wa ya ibadallah ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin ila 50 aman fa'aqadhahumut tufan wa hum zalimun. Shadaqallahul azim. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, saya berpesan dengan diri saya dan juga para jemaah sekalian agar kita benar-benar bertakwa kepada Allah dengan menjunjung segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Semoga dengan itu kehidupan kita senantiasa di bawah lindungan Allah Subhanahu wa taala. Tajuk khutbah kita pada hari ini ialah peringatan Allah melalui fenomena alam. Sidang jemaah yang dirahmati, alhamdulillah, bersyukur kehadrat Ilahi kerana kita masih lagi mampu bernafas pada hari ini dan masih lagi diberi peluang untuk memohon keampunan kepada Allah di atas salah dan silap kita. Allah menciptakan kita dan makhluk-makhluknya yang lain dengan tujuan agar kita patuh dan taat kepadanya, kerana Allah adalah pencipta sekalian alam. Akan tetapi, sebagaimana yang telah kita dapat lihat pada hari ini, umat Islam pada hari ini telah banyak terpesong akidahnya, telah banyak tersasar dari landas syariah Islam yang telah kita pegang sekian lamanya. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memungkiri janjinya terhadap hamba-hambanya, tetapi sebaliknya, kita yang sering memungkiri janji terhadap Allah. Saat ditiupkan roh di dalam jasad kita ketika masih lagi dalam rahim ibu kita, kita telah pun berjanji akan menjadi hamba yang sentiasa taat kepada Allah. Akan tetapi, semuanya berubah setelah kita merasai kenikmatan dunia. Di saat kita lalai dengan kenikmatan dunia, Allah hadirkan kepada kita peringatan agar kita sedar. Allah hadirkan kita pelbagai fenomena alam yang pelik agar kita berfikir. Akan tetapi, kita sebagai umatnya sudah tidak menghiraukan apa yang terjadi. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, kita sebagai umat manusia seharusnya saling menasihati antara satu sama lain. Ini kerana apabila turunnya sesuatu bala itu, Allah tidak akan khususkan kepada mereka yang melakukan kejahatan saja, akan tetapi Allah berikan kepada semua. Ini kerana kita sebagai umat yang tidak lalai, inilah yang seharusnya menasihatkan mereka yang telah lalai dan menarik mereka keluar dari kancah dosa. Allah datangkan fenomena alam seperti banjir, gempa bumi, gerhana bulan, gerhana matahari, kemarau dan pelbagai lagi kejadian yang pelik-pelik agar kita sebagai umatnya sedar akan kekuasaannya. Allah mampu melakukan apa sahaja. Jika Allah menginginkan bumi ini hancur, maka dalam sekelip mata sahaja Allah mampu untuk lakukan. Tetapi Allah masih lagi tidak berbuat demikian kerana Allah mampu menjadikan kita dan memberi peringatan kepada kita agar kita segera bertaubat kepadanya. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, Allah tidak menciptakan sesuatu yang sia-sia. Segala apa yang Allah ciptakan itu pasti ada sebab musababnya. Dengan terjadinya fenomena alam ini juga kita dapat melihat kekuasaan Allah. Contohnya, ketika banjir berlaku, dalam sekelip mata saja ia mampu menenggelamkan seluruh kawasan dan dapat surut dengan cepatnya. Begitu juga ketika berlakunya ribut puting beliung, ke mana hilangnya ribut itu? Ketika berlaku gempa bumi, pernahkah kita terfikir siapakah yang mampu menggoncangkan bumi yang besar ini? Begitu juga ketika tsunami berlaku, dari manakah datangnya air setinggi gunung itu? Bagaimanakah semua ini terjadi dan kenapakah semua ini terjadi? Bila terjadinya sesuatu kemaksiatan, maka Allah datangkan kepada mereka bala sebagai peringatan kepada mereka dan seluruh umat Islam yang lain akan mengambil pengajaran dengan yang telah Allah turunkan. Sebagaimana yang terjadi kepada kaum Nabi-Nabi terdahulu, antaranya kaum Nabi Nuh. Nabi Nuh berdakwah selama 950 tahun, namun yang beriman hanyalah sekitar 80 orang. Kaumnya mendustakan dan memperolok-olok Nabi Nuh.
Lalu Allah datangkan banjir yang besar, kemudian menenggelamkan mereka yang engkar, termasuk anak dan isteri Nabi Nuh, sebagaimana dalam surah Al-Ankabut ayat 14. Selain itu, kaum Nabi Hud diutus untuk kaum Ad. Mereka mendustakan kenabian Nabi Hud. Lalu Allah mendatangkan angin yang dahsyat diserta dengan bunyi buruh yang menggegar hingga mereka tertimbun pasir dan akhirnya binasa. Ini dapat kita lihat dalam surah At-Taubah. Maka dengan ini, kita sebagai umat Islam perlu mengambil pengajaran dari peristiwa ini dan memperbaiki diri masing-masing agar lebih mendekatkan diri kepada Allah. Sesungguhnya, kuasa Allah itu sangat besar dan Allah juga sangat maha pemaaf. Maka marilah kita sama-sama memohon keampunan dan taubat dari Allah. Semoga kita semua sentiasa berada di bawah perlindungan dan rahmat-Nya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Wastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah min sima'il laghwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa qala ta'ala inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعليا وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك أن تؤيد الإسلام والمسلمين وأن تعطي بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم اهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وأن تشمل بعنايتك وتوفيقك مولانا الملك المقتسم بالله سلطان ميزان زين العابدين ابن المرحوم سلطان محمود مكتفي بالله شاه وأنزل الرحمة عليه وعلى سلطانه نور زاهرة سلطانه ترنغانو. واحفظ أولاده وأهله وزويه وأقاربه واحفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعايته من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسأله من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.